Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini saya nak share bagaimana saya menggunakan Google Meeting untuk melakukan kelas kemahiran maklumat ataupun siapa nak buat meeting ke online ke. Kalau video sebelum ni saya menunjukkan bagaimana menggunakan medium Webex. So kali ni saya tunjuk macam mana nak guna Google Meet lah. Okay, so Google Meet ni dia senang dia sebabnya dia dah ada pada mereka yang dah ada akaun Gmail. Contohnya, saya log in dahulu saya punya akaun Gmail. Okay. So, senanglah tak payah nak install dan sebagainya. Kemudian, masukkan password akaun Gmail masing-masing. Okay. So, selepas anda dah log in akaun Gmail masing-masing, nanti di bahagian tepi tu, okay, ni saya punya account. Okay, di Google Apps anda akan jumpa Meet. Okay, so klik saja pada Google Meet tersebut. Okay, akan keluar begini paparan dia. Okay, seandainya anda nak join meeting dan sebagainya, boleh klik saja join or start meeting. So, saya klik saja join start meeting ni. Okay, sekiranya kita nak host meeting tu lah. So, saya menggunakan saya punya contohnya Diana UITM ataupun nak letak nama penuh pun boleh. Boleh je. Kita boleh maksudnya modify lah apa-apa meeting yang kita nak create. Kemudian saya klik saja continue. Okay, tunggu sekejap. So dia akan bagi tahu camera is starting, bermakna dia akan check lah compatible ke tak compatible anda punya laptop untuk organize meeting tu supaya video paparan tu akan nampak dengan lebih jelas. Kemudian dekat sini ada juga function untuk kita turn offkan microphone supaya janganlah audience yang join kita punya meeting tu tak dengar pula. Okay, so kita jangan klik present lagi, kita klik dahulu join now. Tunggu sekejap. Okay, so dia akan bagi paparan begini. So bila kita dah dapat info begini, kita boleh copy saja. Okay, so saya copy saja URL ni dan dia dah siap ada security dekat sini, ada pin number. Okay, so saya copy saja benda ni. Kemudian saya boleh sama ada saya nak add people, kalau saya ada email orang tertentu pun boleh. Saya boleh add orang-orang yang ada account Gmail tu pun boleh. Ataupun saya copy ni je. Okay, so saya tutup saja sebab dia dah bagi tahu information di situ. Okay, so kita boleh send saja URL tersebut. Kemudian di paparan ni dia akan paparkan yang pertama sekali berapa ramai orang. Okay, sekiranya macam saya buat kelas, biasanya dia akan keluar satu paparan untuk kita deny ataupun admit. Admit ni bermaksud kita membenarkan user itu untuk join kita punya session kelas tersebut. So, biasanya saya tahulah student ni sebab dia punya email tu pelbagai daripada account Gmail, bukan yang under UITM punya. So, jadi saya kena approve ataupun saya klik saja admit untuk student masuk join kelas saya. Kemudian nanti kita akan nampak lah berapa orang yang join kita punya session tu. Di sebelah kanan ni untuk tujuan kita chat. Chat ni macam kita nak maklumkan bahawa pelajar okey ke, clear, dengar dan sebagainya. Sebab kadang-kadang student ni dia malu lah nak tunjuk muka, nak terus je join paparan muka dan nyatakan orang punya soalan dan sebagainya. So, orang boleh chat dekat tepi sini. Okay, yang pentingnya sekarang ni dekat sini adalah, okay, kalau kita mengajar, kita akan nampak kita punya paparan di sini. Kemudian yang bagus ni dekat sini, bila saya klik saja mouse di tengah-tengah ni, dia ada satu function di sini. Okay, kita boleh klik more option. Okay, more option ni nak change, nak record meeting pun boleh. Kita kliklah record, dia akan automatic masuk ke dalam Google Drive bila video itu berjaya complete di record. Okay, nak rakam lah. Kemudian kita boleh change layout. Nak cek macam mana ni, paparan sidebar ke dan sebagainya. Okay, bergantung pada sepertilah nak papar bagaimana. Okay, seterusnya kita boleh tengok apa lagi. Nak klik full screen pun boleh, paparan penuh lah. Okay, kemudian di bahagian setting ni adalah untuk anda setting yang lebih details lah. Kita klik setting, okay, nampaknya kat sini ada audio dan video. So, nak pilih microphone, nak pilih speakers dan sebagainya. Video kita ni nak HD ke tak nak HD. Nak ikut dia punya resolution dan sebagainya pun boleh. Okay, so kalau ni saya letak high definition, terang sikit tak? Okay, kita tengok dekat sini, dia nampak terang sikit lah. So dia ada dekat sini, high definition. Kita boleh settingkan. Kemudian kalau dah done, klik je lah done. So nampak terang sikit lah daripada tadi, compare tadi. Okay, seterusnya kita boleh klik yang penting untuk mereka yang mengajar ya, menggunakan medium ataupun mereka nak host meeting dan sebagainya. Okay, yang bagus ni dekat sini dia ada function untuk
present noun. So present noun ni dia ada bagi option your entire screen, a window ataupun a group tab. Okay, so dia dah bagi share dekat sini. So biasanya saya akan pilih your entire screen. Saya tunjuk your entire screen ni. So dia akan keluar nanti satu paparan bermakna saya punya screen sekarang ni yang saya nak tunjukkan dekat pelajar dan sebagainya, saya akan klik share. Okay, so dia akan keluar nanti begini. Dia akan ada notification dekat sini. Nak stop sharing pun boleh, nak hide pun boleh. So nanti apa yang saya tengah present ni, nanti pengguna ataupun pelajar dia akan nampak apa yang saya tengah present. Tak kisahlah saya buka saya punya email, saya buka saya punya browser, saya nak buka slide PowerPoint dan sebagainya pun boleh. So saya klik saja hide. Nak stop dia akan boleh terus stop dekat sini. Okay, so katalah saya buka. Okay, saya buka lah apa-apa browser, Google, website library dan sebagainya. Jadi pelajar akan nampak apa yang saya buka ni, samalah. Dia akan tengok yang saya buka. Apa yang saya buka, tak kisah slide PowerPoint, mereka akan nampak juga. Okay, dan saya boleh klik saja dekat sini stop presenting. Stop presenting bermakna saya dah tak share lah saya punya screen ataupun apa-apa slide PowerPoint dan sebagainya. Saya akan boleh pilih media untuk stop presenting. So orang tak akan nampak. Okay, so itu adalah penggunaan Google Meet. Dan jika orang tanya saya compare antara Webex ataupun apa Google Meet, apa yang saya dah pernah guna setakat ni adalah Webex. Saya memang ambil orang kata license dia tu memang menggunakan license yang daripada UiTM. Bagi staff, mereka perlu mohon menggunakan website BSU. So nanti dia pihak infrastruktur UiTM akan beri anda yang license punya. Jadi URL bila anda nak host meeting tu, dia akan keluar UiTM punya license lah. Okay, dia punya limitation dia, kalau yang personal dengan license ni, dia ada perbezaan dia lah kedua-dua account ni. Biasalah kalau yang personal free ni, dia ada limitation lah in terms of berapa orang boleh join, berapa boleh record, berapa lama untuk record sesuatu meeting dan sebagainya. Okay, kemudian kalau guna Webex ni, saya mempunyai experience di mana audio tu memang host tu boleh control. Tetapi apa yang terjadi adalah kadang-kadang tu dia ada bunyi macam humming sikit. Mungkin ada setengah tu tak tutup audio dan sebagainya, dia akan kacau sikit. So bila saya guna Google Meeting ni, walaupun ada user yang tak tutup audio mereka, dia tidak effect sangat. Okay, dia masih lagi smooth. Student nak tanya soalan pun masih lagi smooth. Dan saya suka sebab bila nak record video tu, dia terus masuk ke dalam Google Drive. Okay, so itu sahaja perkongsian menggunakan Google Meet. Dan sekiranya anda nak live dan sebagainya, mungkin kita boleh klik saja leave. So leave dekat sini maknanya saya dah nak keluar lah. Dan dia akan mention dekat sini you left the meeting. Dan kadang-kadang network ni tak support. Kadang-kadang tiba-tiba tengah-tengah kita handle kelas tu, tiba-tiba network tu interrupt. So apa yang kita perlu buat, kita just klik saja rejoin. Rejoin maknanya dia akan patah balik kepada yang kelas yang kita. Mungkin student kita masih lagi berada di dalam kelas tersebut, jadi dia masih lagi maintain lah. Okay, so kita just klik rejoin. So kita bolehlah sambung balik yang session yang interrupt tadi. Okay, so itu sahaja perkongsian pada hari ini. Semoga ia membantu, dan gunakanlah aplikasi online yang boleh. Kalau siapa prefer guna Webex, teruskan guna Webex. Siapa nak explore Google Meeting, teruskan guna Google Meeting. Itu sahaja. Sekian, terima kasih.